Alright, selamat malam kepada kita semua. Good evening. Kita bersyukur sekali lagi petang ini dapat berkumpul bersama-sama dalam Zoom. Ini merupakan Zoom. Jadi tema kita pada malam ini dan malam besok. Malam ini adalah malam Zoom dan malam besok adalah malam offline. Kita akan berbakti. Kita akan adakan kebaktian di gereja besok malam, Sabtu, on the 6th of May, di gereja BM Central City. Jadi Pastor Christina yang akan berkhotbah, yang akan sharing pada malam ini, juga akan sharing pada malam besok. Jadi saya alu-alukan kehadiran kita yang hadir malam ini untuk datang besok. Oke. Saya percaya Pastor Christina Ang, Dr. Christina Ang tidak asing lagi bagi kita. Beliau dalam lawatan ke Kuching, dan beliau mengambil peluang bersama-sama mau memberkati kita, jemaat-jemaat yang ada di Kuching, dengan firman Tuhan. Kita beri tepukan kepada Tuhan pada malam ini. Haleluya. Haleluya. Terima kasih untuk semua yang hadir. Dan malam ini kita akan rekod kita punya Zoom ini, dan kita boleh siarkan, tonton di YouTube dalam besok ataupun lusa. Oke, saya alu-alukan Pastor Dr. Christina yang akan menemani kita pada malam ini. Dan terima kasih bagi kita yang baru, yang pertama kali saya ingin ucapkan selamat datang, selamat bergabung bersama-sama dengan kita pada petang ini. Kiranya kebaktian pada malam ini Anda diberkati. Oke, Pastor Christina akan sharing dalam bahasa dan juga dalam Inggris. Oke, jadi supaya kita boleh paham. Ada yang kurang paham bahasa, boleh juga mengerti Inggris. Ada juga dua-dua boleh. Oke, terima kasih. Dan mari kita datang kepada Tuhan dalam doa kita. Segala puji syukur kami naikkan kepada Engkau. Sungguh Tuhan, Engkau Allah yang baik, Allah yang hebat, Allah yang luar biasa. Walaupun keadaan pada beberapa minggu ini tidak mengizinkan dengan cuaca yang panas, rada hujan, dalam semua itu Tuhan kami mengucap syukur. Karena Engkau Allah yang memberikan hujan di tempat yang kering dan memberkati tempat-tempat yang basah juga dengan kekeringan. Kami bersyukur karena Engkau berkuasa atas alam semesta dan akan memberkati setiap kami yang tetap sabar, yang tetap tabah, yang tetap tekun, yang tetap mengucap syukur dalam apapun keadaan. Terima kasih Tuhan, malam ini kami akan mendengarkan firman Tuhan melalui hamba Tuhan yang Engkau kirimkan kepada kami, yaitu Pastor Dr. Christina. Kiranya Tuhan Engkau mengurapi terus hamba ini, sehingga firman Tuhan yang akan kami dengar, kami kongsikan sama-sama, akan memberi jiwa kami semangat terus dan membuat kami kuat dalam iman kami, dalam kami mengikuti Engkau. Terima kasih, berkati setiap kami yang hadir malam ini. Biarlah kami serahkan hati kami agar firman Tuhan itu akan mengambil tempat di hati kami. Dan terima kasih kami serahkan juga sesi-sesi Zoom ini. Tuhan berikan signal yang baik, kalian yang baik kepada setiap kami. Sehingga kami dapat mendengar, konsentrate dengan baik Tuhan. Sehingga tidak terlepas apapun message firman Tuhan yang akan disampaikan kepada kami. Tuhan, terima kasih kami serahkan setiap kami yang hadir. Kiranya Tuhan Engkau lawas setiap kami, memberkati kami dengan firman-Mu. Terima kasih Bapak. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus?
tersembunyi bagimu. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Ku Berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap setia. Setia, setia, setia. Ya, terima kasih pada Brother Frankie untuk pujian yang kita nyanyikan sama-sama. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Kita akan terus masuk kepada sharing ataupun firman Tuhan malam ini. Oke, mari kita siapkan hati kita dan sebelumnya saya persilakan Pastor Dr. Christina menyampaikan firman Tuhan untuk kita. Kita beri masa. Thank you. Terima kasih Pak Seding, Iman dan Sir Leslie Morris, juga Dr. Leslie Morris juga untuk mengundang saya.
buat sharing. Saya percaya Tuhan kita Tuhan yang baik. Amen. Tidak ada apapun yang mustahil bagi Tuhan. Amen. Hari ini kita akan belajar atau buat sharing atau berbicara mengenai terubusan dalam keluarga. Keluarga itu sangat penting dalam mata Tuhan. Setiap gereja itu mengandungi beberapa keluarga. Amen. Satu gereja ada banyak keluarga. Satu gereja juga satu keluarga. Kita semua satu keluarga. Bapa kita adalah bapa kita semua. Oleh kerana itu kita semua adik-beradik, kita semua saudara-saudara. I mean, we all brothers and sisters. We all one family dalam Tuhan. Amen. So tidak ada apa perbezaan dalam mata Tuhan. Kita anak-anak Dia. Amen. We are the sons of God. Kita semua sama di depan Tuhan itu. Amen. So oleh kerana itu mari kita lihat apakah yang sangat penting dalam mata Tuhan. What is very important in the eyes of God. Apakah yang boleh membawa satu terubusan yang luar biasa dalam kehidupan kita. Mari kita lihat bapa di dalam Alkitab. The father in the Bible. Bapa yang kita semua tahu ialah Abraham. Ibrahim itu adalah satu bapa. He's one father that we look to. Amen. Ia bapa dalam perjanjian lama dan juga dalam perjanjian baru. Kita semua anak-anak Abraham. We're all the sons of Abraham as well. Oleh kerana itu, Abraham itu adalah the father of many nations. Dia bapa beberapa negara. Amen. Beberapa generasi. Juga ya bapa kita semua. Amen. Apakah yang sesuatu yang luar biasa mengenai Abraham yang kita boleh melihat? Yang Abraham dapat satu kenangan dalam mata Tuhan. He had a favor with God. What made him tick in the eyes of God? Mari kita lihat Alkitab. Saya buat satu sharing ya Alkitab. Alkitab Kejadian 18, Kejadian 18 ayat 17 sampai 19 ya. Berpikirlah Tuhan, apakah atau bolehkah aku akan mensembunyikan daripada Abraham apa yang hendak ku lakukan ini. Bolehkah Tuhan sembunyikan apa-apa yang akan terjadi? Seperti adakah sesuatu yang akan terjadi yang boleh disembunyikan daripada Abraham? Mengapakah Tuhan mengatakan begitu? Kita semua dapat banyak shock dengan COVID kita kan. Kita terkejut kerana ada COVID. Tetapi ada beberapa orang yang menerima satu pengetahuan daripada Tuhan tapi tidak mengetahui semuanya apa yang akan terjadi. Tetapi Tuhan mengatakan Tuhan tidak akan sembunyikan apapun daripada sesiapa. Apakah yang luar biasa mengenai Abraham yang Tuhan mengatakan bolehkah Tuhan sembunyikan daripada Abraham apa Tuhan akan melakukan? Apa Tuhan akan melakukan pada masa itu? Adakah kita tahu apa Tuhan akan melakukan pada masa itu? Pada masa itu dalam Kejadian 18 itu, masa itu Tuhan sudah jadi hati Tuhan sedih ya mengenai Sodom dan Gomora. So Tuhan mau menjadi satu judgment atau kutub di atas Sodom dan Gomora, hakimi Sodom dan Gomora. Masa kejadian 18, Genesis 18, masa itu Tuhan melawat Abraham untuk memberitahu kepada Abraham bahawa ia akan mendapat satu lagi anak ya, anak Isaac. Masa ia menyelawat Abraham, ia melawat dengan dua orang lagi itu, dua malaikat. Two other angels came with the Lord to visit Abraham. Masa itu kan, semasa Tuhan mau keluar daripada atau melepaskan daripada Abraham, want to leave Abraham ya. Masa itu Tuhan mengatakan dalam hatinya, bolehkah Tuhan sembunyikan sesuatu yang luar biasa yang akan terjadi di atas Sodom dan Gomora? Mengapa Tuhan mengatakan begitu? Kerana
saudara atau apa tu anak nephew dia Lot itu di dalam negara Sodom dan Gomora. Dia berada dengan keluarganya di sana. Bagaimanakah Tuhan boleh sembunyikan daripada Abraham? Tuhan mesti mengeluarkan atau memberitahu. Tetapi mengapakah Tuhan mengatakan begitu? Why must God tell? Okay, mari kita lihat sebabnya. Mengapa Tuhan mesti memberitahu kepada Abraham apa yang ia akan melakukan? Oh, sorry, I think my slides ran faster than I could. Sorry, saya buat sekali lagi ya. Seri sekali lagi. Rancangan tergendala sebentar. Saya pergi dengan cepat. Okey. Kerana mengapakah Tuhan akan sembunyikan? Ia mengatakan kerana sebab aku memiliki, bukan memiliki ya, sebenarnya mengetahui, known. Bukankah sesungguhnya Abraham akan menjadi bangsa yang besar serta berkuasa, dan oleh Abraham itu segala bangsa di bumi akan mendapat berkat. Okay, Abraham itu sesuatu yang luar biasa. Dia akan menjadi kuasa, bangsanya akan jadi besar, akan seluruh bumi akan diberkati. Tetapi itu bukan sebab sahaja. Alkitab mengatakan ayat 19, sebab why am I going so fast? Sorry. Ayat 19, sebab aku memiliki atau mengetahui, known, I have known him, supaya diperintahnya kepada anak-anaknya dan kepada keturunannya supaya tetap hidup menurut jalan dan yang ditunjukkan Tuhan dan melakukan kebenaran dan keadilan. I have known him that he will keep and his generation, kan? Semuanya akan melakukan kebenaran dan keadilan supaya Tuhan memenuhi kepada Abraham apa yang dijanjikan kepadanya. Mari kita lihat dalam bahasa Inggeris. Mengapa saya ambil bahasa Inggeris juga? Kerana lebih tepat ya. Bahasa Inggeris lebih tepat. Saya juga tulis bahasa Yunani, Yunani, Yahudi sini ya. Yunani ya, Yahudi. Hebrew word. Okay, ia mengatakan for I have known him, maknanya yada, known, bukan memiliki. Memiliki dan mengetahui, known itu lain maknanya. I have known him in order that he may command. Dia suruh atau semua anaknya. Dalam bahasa Yahudi itu, iaitu ben. Itu seperti orang banyak orang di sini kan ada bin kan, bin somebody. Itu sebenarnya daripada bahasa Yahudi yang maknanya son of ben ya. So anak-anak dia adalah ben, dan juga household bait. Household maknanya semua orang di dalam rumahnya atau di dalam golongannya. Atau tahu tak, Abraham bukan satu keluarga kecil. Okey, kita lihat Abraham dan isterinya dan juga anak Ishmael. Bukan sahaja itu, dia ada banyak orang untuk menjaga itu kambing, domba-domba atau banyak-banyak binatang yang ada farmers, dia ada askar juga. Golongan yang Abraham ada itu sangat besar. Tahu tak, askar-askarnya yang menyerang orang yang serang Lot, anak abangnya, okay, diserang oleh banyak raja-raja. Itu dinampak dalam Kejadian 14. Abraham punya askar-askar ya, his men, orang dia yang telah menyelamatkan Lot. Maknanya dia punya orang yang Abraham ada banyak dan berkuasa dan strong, sangat kuat juga ya. So Alkitab mengatakan semua orang itu adalah householdnya, ada household of Abraham. Excuse me, ada household of Abraham. Okay, dan mereka semua bukan anak dia, tapi semua orang di bawah Abraham itu menjaga keep the way of the Lord. Okay, do righteousness and justice, dan Tuhan akan membawa kepada Abraham semua yang Tuhan
telah mengatakan kepada semua prophetic word, semua diberikan dari Tuhan kepada Abraham. Tuhan akan mempenuhinya kerana bukan hanya anak dia, tapi seluruh orang di bawahnya berjalan dengan Tuhan, dengan keadilan, dengan jalan yang tulus di depan Tuhan. Amen. They walk in righteousness, they walk in the fear of God. Okay, mari kita lihat dua orang di bawah Abraham yang bukan anaknya. Satu orang contohnya adalah Hagar. Hagar itu Alkitab mengatakan, kita lihat Hagar, banyak orang ingat Hagar itu orang Muslim, kerana Ismail itu Muslim. Bukan. Islam datang bukan masa Abraham. Agama Islam sebenarnya daripada Nabi Muhammad, kan dia datang selepas Yesus di bumi ini. Sudah AD 630, masa itulah Islam diadakan. So Hagar itu masa Abraham. Dia ada ajaran daripada Abraham. Siapa itu Hagar? Hagar itu Egyptian, seorang dari Mesir. Okey, dia seorang wanita dari Mesir yang jadi hamba atau yang menolong Sarah. Okey. So, apa yang terjadi masa itu? Hagar sudah mengandung, tetapi ada sesuatu Hagar tidak baik di depan Sarah kerana dia sombong di hati dia. Dia ingat dia sudah ada beranak. So dia tidak baik, perangai dia tidak baik. He's not having a good attitude. Oleh kerana itu Sarah jadi marah dan mengusir dia daripada rumahnya. So Hagar atau tidak mengusir atau keras kepadanya. Oleh kerana itu Hagar lari daripada rumah Abraham. Abraham. I need to go back to my slide. So dia lari daripada, so malaikat Tuhan jumpai Hagar. Tahu tak? Hagar ada satu pelawatan daripada malaikat. Itu luar biasa. Ada sesiapa sini ada satu pelawatan daripada malaikat? Siapa dia Hagar? She is a maid, kan? Dia seorang pekerja di dalam rumah untuk menolong Sarah. Tetapi dia ada satu pelawatan daripada siapa? Malaikat. God visited her. The angel of God menjumpainya di dekat satu mata air di padang gurun. So the angel of God, malaikat jumpa Hagar. Hagar itu ada satu hatinya bukan jauh daripada Tuhan, walaupun perangainya tidak baik. Oleh kerana itu dia tidak sedap perangai dia. Sarah tidak baik dengan dia kerana ada keras dengan dia dan dia lari. Tetapi malaikat untuk mengatakan kepadanya dalam ayat yang 8 itu, Hagar hamba Sarai, dari mana datangmu atau ke mana pergimu? Jawabnya, aku lari meninggalkan Sarai nyonyaku. Lalu kata malaikat Tuhan itu kepadanya, kembalilah kepada nyonyamu. Biarkanlah engkau ditindas di bawah kekuasaannya. Go back to her. Go submit yourself to her. Go back to your mistress. Go back kepada wanita itu. Kembali kepadanya. Kembali dan submit, kan? Ditindas di bawahnya. Jangan lari. Lagi, malaikat itu mengatakan kepadanya, engkau mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki dan akan menamainya Ismail. Ismail itu nama diberi daripada malaikat. Diberi oleh Tuhan Yahweh. Okey, kita mesti mengetahui itu sebab Tuhan mendengar. Nampak itu? The Lord have heard or the Lord have seen your affliction. Mendengar tentang penindasan atasmu. God has seen, God has heard your affliction. Itu seorang wanita dari keluarga Abraham itu. She is one who is in the family walaupun bukan anak atau darah, bukan dari darah Abraham. Amen. So kita lihat lagi ada banyak profesi dan Alkitab mengatakan ayat yang 13, kemudian Hagar menamakan
tempat itu ya, Hagar menamakannya, Tuhan telah berfirman kepadanya itu dan dengan sebutan engkaulah El Roy. El Roy sebab katanya bukan di sini kulihat. Dia telah melihat aku. You are the God who sees. He calls that place God, a place of God who sees. Dia tahu Tuhan melihat semua pengidasan yang, semua affliction, semua kesusahan yang dia melalui di bawah wanita Sarai, istri Abraham. Dia lihat semuanya dan Tuhan ada kesian kepada dia ya, datang kepada dia dan memberi satu profesi yang luar biasa oleh kerana Abraham dan juga kerana Tuhan lihat the affliction that Hagar went through, ya, kesusahan yang Hagar menghadapi. Amen. Mari kita lihat satu lagi ya perkara yang berlaku, yaitu Kejadian 21. Kejadian 21 masa ini Tuhan cakap dengan Abraham, dengar suara Sarai dan biarkan ini bab yang lain ya. Ini masa ini Isaac sudah dilahir dan anak Ishmael itu dia mengusir atau tidak baik dengan Ishmael atau I don't know how do you say, bully or look down, okay, kepada Ishmael itu. So ayat Alkitab mengatakan Kejadian 21 ayat 11, di sana suruhlah unta itu berhenti. Where am I? Okay, berkatalah Abraham kepada hambanya yang paling tua. No, I'm sorry, I'm going to the wrong Hagar. Okay, this is the one. I've forgotten to change the title, so I got mixed up. So ketika itu, ayat itu sudah dihabis dan I think I need someone's help to help me to go to the next one. Can someone help me? Okay, ayat yang itu. Take me to the fourth slide. I'll stop here. Someone take me to the fourth slide. I think one of you have it. My cursors keep moving. So yang bab 21 ya, bab 21 itu yang mengatakan bahawa bab 21 ya. 21. Yes, thank you. Ketiga air itu sudah habis ya. Anak itu dia di sana dia duduk jauh. Hagar duduk jauh daripada anak kerana dia rasa dalam hati dia tak boleh tahan lihat anak dia dah harga. Ya, dia tak boleh tahan lihat dia sudah suruh keluar daripada keluarga dia. He's in a gurun kan? Dia is a wilderness, is a desert place. So anak dia sudah jauh, taruh anak dia jauh, dia tidak mau lihat anak dia macam begitu dah harga. Masa itu Alkitab mengatakan Allah mendengar suara anak. God heard the cry of the child. Lalu malaikat Allah berseru dari langit kepada Hagar. Katanya kepada Hagar, apakah engkau susah Hagar? Why are you afraid? Okay, Hagar, janganlah takut sebab Allah telah mendengar suara anak itu dari tempat ia berbaring. Siapa anak itu? Ishmael. Ishmael anak itu. Ia terbaring dan dia menangis kan. Tuhan mendengar. Itu siapa Ishmael berdoa kepada siapa? Yahweh. Hagar, orang Mesir itu, anaknya Mesir dan juga Yahudi kan, campuran ya. Anak itu, Ishmael itu nangis kan. Tuhan dengar suara anak dia. Dia nangis kepada siapa? Yahweh. Itu luar biasa. Dan Alkitab mengatakan, bangunlah, angkatlah anak itu dan bimbingkan. Teach him, train him, bimbingkan dia sebab dia akan membuat, aku akan membuat dia menjadi bangsa yang besar. Who make him a big nation? Siapa menjadikannya bangsa yang besar?
Tuhan akan menjadikan anak itu menjadi bangsa yang besar. Lalu Allah mengatakan, lalu Allah membuka mata Hagar sehingga ia melihat sebuah semua. She sees a well, she sees a spring of water. Ia pergi mengisikan kibaknya dengan air, kemudian diberi kepada anak itu minum. Allah menyertai. God was with Ishmael. Kita mesti melihat Ishmael tidak dibiarkan bersendirian. Tuhan menyertai. Allah menyertai anak itu sehingga ia bertambah besar. Ia menetap di padang gurun dan menjadi seorang pemanah. He became a great warrior. He became a great shooter, a bow and arrow. Kan Tuhan menyertai Ishmael. Kita mesti melihat sesuatu ya. Kerana Abraham itu setia di depan Tuhan. Abraham itu bukan hanya suruh anak-anaknya jalan dengan Tuhan. Seluruh orang yang di bawahnya. Dan semua orang, Ishmael, Hagar, semuanya berjalan dengan Tuhan. Ini sesuatu yang kita mesti ingat dengan baik-baik. Satu lagi orang ialah Eliezer. Eliezer itu the next person dalam Kejadian 24 kita lihat ya, the next slide. Kita lihat ada seorang lagi hamba yang paling tua. It's not Kejadian 21, itu Kejadian 24, saya salah tulis sana ya. Hamba yang paling tua dan berkuasa atas semua kepunyaan Abraham, nama dia Eliezer. Dia seorang Damascus, okay, she's from this guy is here, okay, not an Israelite. Tetapi Tuhan mengatakan, baiklah, letak tanganmu di atas panggal pahaku. And what he did was this. Abraham telah memberikan satu hal yang luar biasa, sangat penting, satu perkara yang mesti buat, ialah untuk mencari seorang wanita untuk anaknya Ishak atau Isaac. Dia mesti mencari satu isteri yang baik. Bukan dari tempat mereka ada, tapi kembali ke tempat yang dia berasal dan bawa wanita itu. Itu jauh. Itu sesuatu yang sangat penting yang dia mesti buat. Apakah hamba yang paling tua yang ada semua kuasa atas semua yang Abraham bagi, all of his possession, dia ada kuasa untuk semuanya. He's the head servant, kan? So apa yang dia buat? Dia terus pergi, kan? The next slide, the last one, slide 6. Apa yang dia buat? Dia semasa dia di luar kota itu, dia lihat satu perigi. Sumur itu actually word perigi lah, is a perigi that we have the well. Apa dia buat? Dia berdoa di depan Tuhan. Dia mengatakan kepada Tuhan, Tuhan Allah, Tuanku Abraham. See, they believe in the God of Abraham. Buatlah kiranya tercapai tujuanku pada hari ini. Tunjukkanlah kasih setiamu. Show me your mercy, Lord. Show the mercy towards Abraham. Apa dia mesti buat? Semasa dia di sana, dia cakap dengan Tuhan, Tuhan, wanita yang saya berdoa, wanita yang betul itu yang datang. Ada banyak wanita di sana, tapi wanita yang betul itu, dia mesti be willing, kan? Dia sendiri mau memberi air kepadanya dan kepada semua unta-unta dia. He must give for all her camels and give water. Ada banyak wanita, itu kerja yang kuat, kan? Ambil dari pergi dan taruh dalam basin ke apa untuk semua unta minum, untuk dia minum. Tetapi Tuhan mendengar suara seru doa hamba yang tua itu. Kita lihat, bukan hanya anak-anak Abraham, the servants and sesiapa di bawah Abraham itu, semuanya tahu berdoa dan ada satu pelawatan daripada Tuhan. Can you imagine Hagar had a visitation of angels? Ada pelawatan malaikat,
ada pelawatan Tuhan, ada sesuatu yang luar biasa, mujizat yang luar biasa dalam kesusahan mereka. Sama seperti Eliezer, dia ada satu terubusan yang besar, dia membawa wanita itu. Mana ada wanita mau meninggalkan keluarganya, pergi dengan unta ke lain tempat, tidak tahu siapa itu orang tua itu, ya. Like today's world, kita ada internet, kita boleh mengetahui semuanya, we can go, we know everything. Masa dulu itu tidak ada apa, mana ada wanita yang mau ikut dia. Tapi dia berdoa di depan Tuhan, ada wanita begitu. Keluarga itu Rebecca itu tidak mau dia keluar cepat, tunggu. Tapi dia cakap dengan keluarganya, no, I will go, I will follow him, I will go to my destiny. Saya akan pergi. Saya ada satu destiny saya akan pergi. Kan itu yang luar biasa. Saya rasa bukan kita semasa kita berdoa untuk keluarga kita. Itu sangat penting kita memberi satu dorongan ya. Satu pengetahuan, justice, keadilan dan kebaikan Tuhan, firman Tuhan kepada seluruh keluarga kita. Why I took Abraham? Mengapakah saya ambil contoh Abraham? Kerana Abraham itu sebelum Musa is before the law was. He knew how to walk with God. Dia tahu bagaimana jalan dengan Tuhan. Jalan dengan adil, dengan hati yang tulus di depan Tuhan. He knew how to walk with God. Itu kan luar biasa. Alkitab mengatakan dalam Ulangan, the next slide, Ulangan 6 ya. Ulangan 6, Alkitab mengatakan this is after the Lord kan. Masa sudah Musa sudah datang. Tapi sesuatu yang sangat penting ialah kita mesti tahu siapa Tuhan kita. Alkitab mengatakan Ulangan 6 ayat 4 ya. Dengarlah hai orang Israel. Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan. God is one God, amen. He is God. Allahmu, dengan segenap hati kita mesti kasihi Tuhan. Dan segenap jiwamu dan segenap kekuatan. We must love the Lord our God with all our heart, with all our soul, with all our strength. Kita mesti mengasihi Tuhan. Itu sangat penting. Semasa kita berjalan mengasihi Tuhan dengan segenap hati kita, hati kita yang cari wajah Tuhan, keluarga, anak-anak kita boleh melihat begitu ya. Ya apa yang Musa itu memberi ajaran yang luar biasa. Lihat ya. Apa yang diperintahkan kepadamu pada hari itu haruslah engkau diperhatikan. Haruslah engkau mengajar berulang-ulang kepada anak-anakmu. Siapakah perkataan ini diberi? Kepada perempuan di rumah? Kepada istri-istri, ibu-ibu? Bukan kepada ibu-ibu sahaja ya. Bapa dan ibu, semua orang Israel. Bapa adalah the head of the household, ketua dalam keluarga. Kalau seseorang ketua, yang ketua dalam gereja itu mesti memberi ajaran, mesti memberi dorongan yang luar biasa kepada gereja. Di rumah juga ketua bukan wanita ya, bukan ibu-ibu, ketua suami. Saya percaya suami-suami di seluruh keluarga ya mesti berdiri di depan Tuhan dengan hati yang bersih di depan Tuhan dan cari wajah Tuhan, berjalan dengan Tuhan. Kalau semua suami-suami ya, semua husbands ya, semua head of the household, semua bapa-bapa berdoa dan menghadapi cari wajah Tuhan, keluarga akan berubah. Bukan hanya istri oleh helpmate, tolong saja. Sebenarnya ke semua keputusan yang all decisions made, sebenarnya suami kan yang buat ke semua keputusan. Alkitab mengatakan
berulang-ulang, repeatedly. Kita selalunya belajar dengan berulang, repeat like nagging kan, repeat. Tapi begitulah anak-anak belajar. Anak-anak belajar repeat. Selalunya kita mesti ingatkan firman Tuhan. Tengok, berulang-ulang kepada anak-anakmu. Nombor 2, berbicaralah apabila kamu berduduk di rumah. Apakah kita berbicara semasa di rumah? Kita berbicara mengenai, oh Najib begitu. Oh dia mau keluar, oh pardon, dia mau dapat pardon ke? Oh kita berbicara mengenai apa? Kita mencari mengenai politik, sini politik. So ayah, ayo berita ini betul-betul, oh kita sedih. Itu bukan apa yang kita mesti bicara di rumah. Apa kita mesti bicara di rumah? Mengenai firman Tuhan. Sebenarnya, kalau kita ikut ajaran Tuhan ya, Tuhan mau kita berbicara mengenai Dia, firman Dia, berulang-ulang kepada anak-anak kita dan berbicara mengenainya di rumah. Lagi apa? Nombor 3, semasa engkau sedang berjalan. Dalam perjalanan, kita juga berbicara mengenai Tuhan. Membawa testimoni apa Tuhan akan membuat, apa ya terubusan yang kita ada. We must always open our mouth and talk about the goodness of God. Kita selalu membuka mulut kita dan cakap mengenai kebaikan Tuhan, apa yang Tuhan buat, firman Tuhan. Apakah kebaikan dalam firman Tuhan untuk kita? Bagaimana kita boleh mendapat terubusan? Begitu. Always the word of God should be in us. Hanya firman Tuhan yang boleh memberi terubusan dalam keluargamu. Amen. Kalau kita ada kekurangan keuangan, kita mesti mencari wajah Tuhan dan melihat apa firman Tuhan mengatakan kepada kita. Bagaimana kita boleh tukar tahap kita. How can we change our standard? How can we move to a place of blessing? Bukan dari tempat yang kemiskinan dan kekurangan. Bagaimana kita boleh mendapat kelebihan? Sebenarnya Bapa kita mau kita ada kelebihan, bukan kekurangan. Karena Bapa mau memberi kebaikan, kelebihan kepada kita. Amen. Alkitab mengatakan Mazmur 23 ayat 6 ya. Surely goodness and mercy shall follow you. Sebenarnya banyak kebaikan dan kasih karunia Tuhan atau the goodness of God kan akan mengikuti kita setiap seluruh kehidupan kita. Kalau kita ada kekurangan, kita mesti cari wajah Tuhan dan mencari firman Tuhan. Bagaimana kita berubah tahap kita? How can we change? Itulah mesti bicara satu perbicaraan dalam keluarga kita. Amen. Dalam hati kita semasa kita tidur, semasa kita bangun, kita mesti ingat apa yang Tuhan mengatakan. Amen. Alkitab mengatakan, okay, saya I tell you one testimony kan. Semasa kita first got married, masa itu sebelum kita berkahwin ya, Pastor Paul tu tidak ada kereta, dia tidak ada apapun, dia hanya berjalan kaki, ambil bas berjalan kaki ya, dan ambil bas sahaja ya. Masa itu dia sangat susah, dia cakap dengan Tuhan, Tuhan, I need a car. No car, very hard in KL. Sangat susah. Tapi masa itu dia first time dalam first time going to full time kan. Dia ada hanya 300 ringgit dalam bank. Dia tidak ada payslip, not working, full time, not working. First time in the ministry kan, baru-baru dalam ministry. Tidak ada wang, tidak ada rumah, tidak ada keluarganya tidak mau dia. Kerana mengapa? Dia menjadi bukan Kristian, dia sekarang sudah jadi pastor. Mereka sangat kecewa, dia tidak keluar daripada jobnya, kerjanya sebagai lecturer sekarang full time. So full time means no work. So dia cakap dengan saya seperti saya eat green grass and drink fresh air, macam itulah. Bagaimana saya boleh hidup dalam kehidupan? Tapi dia percaya Tuhan. Dia cakap, Tuhan, Engkaulah yang bos saya. Engkau tidak akan biarkan saya sia-sia sahaja. Amen. Tapi Tuhan, dia ada satu idea. Dia tak boleh mau beli kereta, tidak ada payslip. No bank will give you loan kan. So dia ada kawan baik dia. Kawan baik mengatakan kepada dia, okay, I give you my car.
I sell you my car, but the car is under my name. Kereta itu dalam bawah nama dia. Dia cakap, okay, tapi kamu bayar wang sikit ya. Selepas itu, sudah bayar semua, kereta kamulah saya tukar nama kepada kamu. So sangat susah kan? Di mana-mana dia pergi, dia ingat, oh, must pay back so much. Dia selalu bayar. Satu hari dia baca firman Tuhan. Dalam Ulangan 28, kita mengatakan, you shall give to nations, but you shall not borrow. Kamu akan beri kepada negara-negara, tapi kamu tidak akan meminjam. You will not be a borrower. Semasa dia baca firman tu, Tuhan, tolongkan saya. Bagaimana saya jadi seorang yang boleh pinjam orang, bukan meminjam daripada orang. Bagaimana saya jadi, sekarang ini saya terhad. Saya tidak ada wang. Tuhan tunjukkan kepada saya. Tuhan dengar seru doa dia. Tuhan, God sees our afflictions. Tuhan dengar semuanya. Satu terobosan yang luar biasa terjadi. Semasa itu sangat dekat perkahwinan kita. Masa perkahwinan kita juga, kita tidak ada wang. Abang saya baru berkahwin, so ibu bapa cakap, mak cakap dengan saya, I don't have any money for your wedding. Dia punya ibu bapa juga tidak mau memberi wang apapun, no money for you, because boycott lah, semua keluarga boycott, ibu dan bapanya boycott, because dia mau kahwin dengan saya. So ibu dia kata, ini orang keling, saya tak mau kamu kahwin dengan dia. You mau kahwin dengan dia, saya tak mau bagi wang. So untuk kahwin kita tidak ada wang dari keluarga saya, tidak ada cukup wang. Keluarga dia tidak mau beri wang. So sekarang dia hanya ada satu bapa di syurga yang boleh bagi wang. Amen. Macam mana dia, so ada kereta juga, so ada kereta, ada nak kahwin. Dia berdoa di depan Tuhan. Satu terobosan yang luar biasa terjadi. Satu orang di dalam gereja yang kita ada ya, datang kepadanya dan cakap kepada dia, Tuhan sentuh hati dia untuk membagi kepada suami saya 40,000 ringgit tau. Masa itu ringgit kita kuat sikit 2.8 kah atas dolar. So it's quite strong that time kan. Dia mau berikan 40,000. Wah, senang. Terus bayar kita punya kereta. Ada sikit lagi wang untuk buat apa-apa untuk perkahwinan kita. Perkahwinan kita macam mana? Tidak ada dinner, tidak ada lunch. Kita ada high tea. High tea pun macam biscuit dan sandwiches macam itu. Tapi the wedding went on beautifully. Dalam perkahwinan kita kan, masa itulah bapa dia datang untuk jadi witness untuk perkahwinan kita. Tuhan sentuh hatinya. I want to tell you something. When you have the word of God, walaupun kita melalui masa-masa yang susah begitu, Tuhan menyertai kita. Tuhan sees our affliction. Lihat semua itu. Dan hati Tuhan, God is a good God. He's a good father. He took care of everything. Semasa selepas perkahwinan kita tidak berhutang. No debts at all. Tuhan tolong kita berjalan dengannya. Firman Tuhan yang menolong kita. Kita ingat dan berdoa di depan Tuhan. Dan Tuhan telah menolong kita. Seperti Tuhan menolong suami dan saya, kami ini. Tuhan boleh menolong engkau semua. Amen. So kita mesti selalu buat apa yang Alkitab mengatakan. Kita mesti membicara mengenai firman. Semasa kita duduk di rumah, semasa kita sedang dalam perjalanan, semasa kita berbaring, dan semasa kita bangun, selalunya testimony bagaimana Tuhan menolong kita mesti dalam mulut kita. Amen. Amen. Begitulah kita mendapat satu dorongan untuk percaya dan berpercaya di depan Tuhan. Amen. We must be able to trust God. Hati kita jadi senang di depan Tuhan. Kita tahu Tuhan tidak akan melepaskan kita. We will not be sad and discouraged apa-apa berlaku di sekeliling kita. Kita tahu God is on the throne. Amen. Bapa kita bertakhta. Amen. Hallelujah. Amen. Alkitab juga mengatakan haruslah ia menjadi lambang. Haruslah kita mengikatkan sebagai tanda kepada tanganmu dan juga sebagai lambang di dahimu. You know what he's trying to tell you?
It must be always before you. Selalunya firman Tuhan di depanmu. That's what he's trying to tell you. Lagi di atas tiang pintu rumah dan pintu gerbang. Of course, kalau kamu sewa rumah, tuan rumah kamu tidak mau kamu tulis apa-apa, jangan tulis ya. Bias. Tapi kita mesti selalu ada firman Tuhan di depan kita. Semasa kita tidur, kita dalam mana-mana kita pergi dalam rumah kita, kita nampak firman Tuhan. Dan kita ingatkan Tuhan kita, Tuhan yang baik. Dengan itu, kita lihat keluarga kita. When we walk with God, our children will follow after you. Kita boleh cakap dengan Tuhan, anak-anak kita. We can tell the children, okay, you must walk like this, you must do like this. Tapi kamu tidak buat. Anak-anak tidak ikut juga. Our lifestyle, secara kita hidup, itu akan menjadi satu ajaran keluarga kita. Amen. Satu lagi ya, the last slide. There's one more slide. Suami istri bagaimana? Alkitab mengatakan dalam buku Petrus ya, kita mesti hormati satu sama lain. Istri mesti hormati suami seperti Sarai hormati Abraham. Dia memanggilnya sebagai Lord. His respect. Always the woman must respect the man. Selalunya wanita mesti hormati suami. Okay? Selalunya anggap submissive and hormati selalu. Walaupun wanita ada gereja yang lebih baik daripada suami, tapi di rumah suami nombor satu. Tapi Alkitab mengatakan sesuatu lagi ya. Mari kita lihat Alkitab mengatakan suami-suami juga yang the last was. Demikian juga kamu, hai suami-suami, hiduplah bijaksana dengan istrimu. We must be wise with our wives ya. Sebagai kaum yang lebih lemah, hormati mereka sebagai teman pewaris dari kasih karunia, yaitu kehidupan, supaya doamu jangan terhalang, so that your prayers will not be hindered. Istri dan suami, kita mesti berdoa bersama-sama. Kita mesti hormati satu sama lain. Walaupun kita ada satu pergaduhan apa-apa, kita mesti selesai cepat-cepat dan hormati satu sama lain. Suami juga hormati istri kan? Bukan istri saja hormati suami. Kita dua hormati satu sama lain. Itu sangat penting. Kerana doa kita tidak terhalang. Kuasa jahat tidak akan membawa apa halangan atas doa kita. Kita satu keluarga dalam perkawinan kita, dalam marriage kita, dalam kehidupan kita, kita mesti ada terubusan. We become a family that is strong before God. Families that are strong and powerful. Families that are anointed. Kita mesti jadi keluarga-keluarga yang diurapi oleh Tuhan, yang luar biasa. Kuasa Tuhan dalam keluarga-keluarga. Kalau keluarga-keluarga berkuasa di depan Tuhan, gereja jadi sangat berkuasa juga. Amen. Amen, haleluya. Mari kita berdoa. Ada apa-apa, kalau kamu ada apa-apa yang saya mesti berdoa, sila beritahu dalam chat ya. Pastor boleh berdoa untuk kamu. Tetapi mari kita semua berdoa di depan Tuhan. Ya, saya berdoa supaya kita semua merendahkan diri di depan Tuhan. Dan mengatakan, Tuhan, kita semua silap ya. Saya pun ada yang silap. I also have failed many times. Kita semua ada yang silap. Tapi kita rendahkan hati di depan Tuhan. Tuhan selalunya, biarlah firman di depan mata kita, bukan hal-hal yang lain. Berdoa di depan Tuhan. Forgive us, Lord. Ampunilah kami, Tuhan. Kalau lain-lain hal di depan mata kita, jagalah mata kami, Tuhan. Supaya mata kami boleh selalu melihat firman-Mu. Dan firman-Mu ditulis dalam hati kami. Dan kami tidak akan melepaskan tangan Engkau, Tuhan. Dan look for escapism other ways, God. Jamah hati kami, Tuhan. Touch our hearts, God. That we will seek you. Kami boleh cari wajah-Mu, Tuhan. Walaupun dalam apa-apa kesusahan. All our affliction, penindasan kami, Tuhan.
Engkau Tuhan selalu mendengar dan melihat. You are a God who sees. Engkau selalu melihat dan mendengar. Seperti engkau mendengar suara anak Hagar Ishmael itu. Sebagai engkau melihat Hagar, kesusahan Hagar. Sebagaimana engkau Tuhan melihat dan mendengar suara Eliezer atau hamba yang paling tua itu. Engkau Tuhan boleh mendengar suara kami Tuhan. Melihat semua. Jamah hati kami Tuhan. Dalam masa yang kami berada ini. Masa yang kesusahan. Dangerous times. Masa-masa yang bahaya. Biarlah Tuhan. Kami merendahkan hati kami di depan-Mu. Depan Engkau Tuhan. Biarlah saudara-saudari yang ada di tempat ini. Anak-anak-Mu Tuhan. Umat-Mu Tuhan di sini. Bagi kami satu dorongan untuk cari wajah-Mu, firman Engkau Tuhan. Dan setiap hari melihat terobosan yang Engkau akan beri. Keluarga-keluarga yang ada kesusahan. The husband's not talking to the wife not talking to the husband. Oh Tuhan, biarlah satu healing yang datang, satu kesembuhan yang datang ke dalam keluarga-keluarga, dalam perkahwinan. Oh God, the marriages of your children of God. Visit our homes, melawati. Biarlah surga terbuka. Dan apa-apa kesusahan yang kuasa jahat membawa ke atas keluarga-keluarga. Biarlah Tuhan, Engkau Tuhan, merciful God. You touch. Jamah semua hati-hati di sini. Supaya kami boleh merendahkan diri satu sama lain. Hormati satu sama lain. Walaupun apa-apa kesusahan, apa-apa kesalahan yang telah dilakukan. Kita boleh mengampuni satu sama lain Tuhan. Biarlah anak-anak kita, kami Tuhan. Anak-anak kami juga jalan dengan Engkau Tuhan. Biarlah Tuhan. Semua anak. Tidak ada satu anak yang akan lepaskan tangan Engkau. Lord, they will walk with you. Every one of them will walk with you. Kami berdoa dalam nama Yesus. Lord, touch them. Touch. Saya rasa seperti ada suami isteri. Not problem, big problem, small problem. But you are having rubbing. Hati tidak selesa satu sama lain. Biarlah ampuni satu sama lain. Not big problem. I see not small. This rubbing kan. Irritation. Jangan biar iblis atau kuasa jahat peluang untuk membagi lebih kesusahan. Ampuni satu sama lain. Hormati satu sama lain. Supaya doa kita semua tidak akan terhilang. Terima kasih Bapa. Hallelujah. Touch your people. Touch. Touch the men of the house. Touch the woman. Touch the children. Jamah semua orang. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih Pastor Ding. Yeah, thank you Pastor. Very wonderful. Terima kasih untuk firman Tuhan hari ini. Saya harap kita catat, kita pegang. Walaupun ayat ini ayat yang selalu kita baca, tapi ini merupakan dasar sebuah rumah tangga. Okay. Ulangan pasal 6 ayat 4 hingga 9. Okay. Jadi ini adalah gaya hidup orang Yahudi, orang Jus. Okay. Dan juga 1 Petrus pasal 3 ayat 7 hingga 1 hingga 7. Jadi sangat penting dasar ini, peranan suami, peranan istri, dan juga peranan terhadap satu sama lain. Okay. Dan puji Tuhan Pastor, thank you Pastor sekali lagi pada kita yang terlibat pada malam ini yang hadir. Jadi saya dorong kita hadir besok malam. Ya, besok malam. Jadi saya percaya ini part 1 dan besok malam part 2. Ya, mari kita siap-siap doakan untuk kita yang hadir malam besok supaya juga kita mengalami berkat. Ya, terima kasih kepada Pastor Christina, terima kasih kepada kita semua. Kita berjumpa lagi. Mari kita datang kepada Tuhan, kita datang kepada dalam doa kita. Saya jemput Brother Sanjay berdoa untuk kita.
Shalom Pastor Ding, shalom semua, shalom Pastor Christina. Mari kita berdoa. Haleluya. Haleluya. Bapa kami yang ada di syurga, kami ucap syukur. Kami telah mendengar firman-Mu, firman-Mu hidup, firman-Mu sungguh benar. Kami percaya Tuhan saat kami mengundang Engkau dalam hidup kami, menerima kehadiran Engkau dalam hidup kami Bapa. Kami percaya firman-Mu telah mengubah hidup kami, mampu mengubah hidup kami, mampu mempertingkatkan lagi iman kami Bapa. Kami sungguh percaya Bapa, kerinduan Engkau untuk melihat anak-anak-Mu semakin hebat, semakin akrab, semakin memiliki keintiman ya Tuhan. Tapi pada petang ini Tuhan, kami telah menerima satu firman yang sungguh-sungguh mendorong kami sebagai satu keluarga yang kecil dan keluarga besar sebagai Central City. Tuhan, kami percaya Tuhan bagi kami yang telah mendengar firman-Mu pada petang ini, dan juga yang akan turut serta melalui online seterusnya Tuhan, kami percaya kami menerima berkat-Mu dengan hati yang sangat bersyukur, semakin akrab, saling menghormati satu sama lain, saling mengisi segalanya kekurangan, malah yang melimpah ya Tuhan, itu akan menjadi pendorong, memberkati orang-orang sekeliling ya Tuhan. Kami percaya Bapa, hidup kami adalah membawa kesaksian yang hidup. Setiap kali Tuhan mungkin kami tidak dapat berbicara dengan firman karena limitasi yang kami ada, tapi kesaksian hidup kami mampu mengubah, memberi penetrasi dalam hidup orang yang ingin melihat, perubahan dalam kehidupan keluarga mereka Bapa. Dan kami percaya Tuhan, kami sungguh percaya bila kami bersandar hanya kepada Engkau Bapa, pasti Engkau akan memberkati orang yang sangat lapar dan dahaga akan kebenaran-Mu, akan jawaban yang mereka impikan, yang mereka ingin ketahui. Kami berdoa ya Tuhan, pada saat ini ya Tuhan, setiap keluarga-keluarga yang ada di Central City khususnya, dan juga mereka yang akan mengikuti dan mendengar ya Tuhan, Engkau berkati kami ya Tuhan. Supaya firman kami dengar, kami akan menjadi pelaku Engkau ya Tuhan. Beri kami kekuatan untuk bertindak, beri kami kekuatan untuk melaksanakan apa yang telah kami dengarkan. Karena kami percaya ya Tuhan, kami tidak akan beri ruang kepada iblis menguasai hidup kami. Karena tidak ada ruangan kegelapan dalam hidup kami, karena gap yang itu Tuhan, kami isi dengan satu keintiman, satu relationship yang sangat indah bersama dengan Engkau, dan juga bersama dengan ahli keluarga, dengan anak-anak ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kami sungguh percaya the best is yet to come. Bagi kami yang melalui banyak pergumulan Tuhan, saat mereka mendengar firman-Mu, saat mereka bersandar kepada firman-Mu siang dan malam, pasti dan sungguh pasti mereka juga akan menikmati satu lagi penerobosan dalam kehidupan keluarga mereka ya Tuhan. Terima kasih Bapa, Engkau sungguh baik. Firman-Mu ada di depan kami. Haleluya. Terima kasih juga untuk Pastor Christina Ang, terus memberkati Pastor Christina Ang dan juga suaminya. Mereka akan membawa berita, membawa Injil Engkau seluruh dunia. Karena kami percaya Tuhan, firman yang telah Engkau taburkan dalam hidup mereka ya Tuhan, akan menjadi satu firman yang akan membangkitkan iman-iman yang sudah mula kundur ya Tuhan. Jiwa-jiwa yang sudah mula kehilangan. Kami percaya ya Tuhan, saat mereka berbicara, Engkau yang telah mengurapi lidah mereka ya Tuhan. Pikiran mereka lah pikiran-Mu, lidah mereka lah seperti lidah-Mu, hati mereka lah seperti hati-Mu Bapa. Kami percaya ya Tuhan, Engkau akan terus expandkan pelayanan mereka ya Tuhan. Satu dimension, satu level yang sungguh luas. Karena firman-Mu harus dan semestinya Tuhan disampaikan kepada mereka yang harus mendengar. Dan tidak ada erti kelewatan, tetapi ada erti kesempatan dalam kehidupan kami ya Tuhan. Haleluya. Terima kasih Bapak. Sebentar ini Tuhan, kami akan berehat dan kami akan balik ke tempat kami masing. Tuhan, Engkau terlebih dahulu memimpin kami. Dan suatu kami berehat Bapak, kami sungguh percaya roh kami akan sentiasa berbicara. Engkau akan berikan mimpi yang futuristik, mimpi revelation, supaya kami akan tetap teguh, semakin hebat, semakin kuat, dan semakin akrab dengan Engkau Bapa. Haleluya. Haleluya. Engkau sungguh baik. Engkau sungguh baik. Engkau sungguh baik. Di dalam nama Tuhan Yesus, baik kita semua yang percaya katakan, amin, amin, amin. Thank you semua. Kita jumpa lagi besok malam pukul 7. Oke, kita mula pukul 7.30 besok. Oke, thank you. Tuhan memberkati kita selama malam.